Kerajaan negeri Kedah akan mengkaji semula kelulusan projek kuari batu kapur di Gunung Pulai Baling. Projek kuari berkenaan diluluskan pada tahun 1996 kepada Yiket Holding Sdn Bhd, iaitu anak syarikat Yayasan Islam Negeri Kedah. Bagaimanapun projek tersebut dibantah penduduk setempat. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Masyarakat China dan Siam, Sumber Tenaga Manusia dan Alam Sekitar Negeri, Simon Ui Zemin berkata, kerajaan negeri perlu melihat dari pelbagai aspek sebelum membuat sebarang keputusan. Ia termasuk bantahan penduduk sekitar serta laporan penilaian kesan alam sekitar EIA terhadap sungai dan kawasan pertanian. Daripada pihak kerajaan, kita akan kaji semula tentang projek ini dengan mengambil maklum daripada pelbagai info, pelbagai yang pentingnya asas-asas kita tegas kita nak memelihara alam sekitar ini lah, di mana ini khazanah yang penting kepada kita, dia adalah pentinglah untuk negeri kita dan negara kita. Beliau ditemui selepas mengadakan pertemuan dan sesi dialog bersama penduduk terlibat dan beberapa pertubuhan badan bukan kerajaan NGO alam sekitar di kaki Gunung Pulai Baling. Beliau bersama penduduk, wakil rakyat dan NGO turut meluangkan masa melawat projek kuari. Selain batu kapur, kawasan ini turut mempunyai beberapa buah gua yang menarik antaranya Gua Matahari dan Gua Kelawar. Saya risaunya habuk pertama kali kan. Lepas tu terjejah ni air sungai, terjejah duduk bendang buat antara kira sewa lah kan. Tapi dah apabila jadi ni, kira sewa pun dah nak sewa lari, tak mau buat. Jadi terjejah lah pada patang kita hak tu. Petani di sini kalau infek daripada kori tersebut, saya rasa habuk tu akan berterusan lah. Bila berterusan, maknanya hasil petani akan merosot. Jadi dari segi kemerosotan itu, siapa yang akan bertanggungjawab data kemerosotan kami? Contohnya, pengambilan tanah satu. Kalau kata 20 gulung, jadi jumlah tan yang kami susut dah 30 tan. Jadi kalau kita tengok balik daripada impak yang hasil yang akan boleh jadi kerajaan dapat dengan kesan yang rakyat tanggung, dengan jumlah penduduk yang terlibat, dengan jumlah kampung yang terlibat, rasionalnya, menasabahnya, kerajaan perlu batalkan projek ini. Operasi kuari tidak dapat dijalankan kerana isu pengambilan tanah masih belum selesai.